sampai di ulu betul. Kuala Pilah. Okey, kita nak pergi kat jalan dekat depan. Kita singgah tak? Tak tahu sempat mandi je tak? Okey. Ni parking, kita parking motor kat sini. Ramai orang parking kat sini. Tengok apa ada belakang. Okey, ada puas eh. Belum pergi tekan Kuala Pilah kat ni. Ini kali kedua main sini. Dulu main pergi belah sana. Masuk. Ada buat
Ada siapa pernah main sini? Selalu lepak sini. So saya nak mandi. Untung oh, ada air terjun sini. Sebenarnya ada tawah bukit apa semua. Tawah tak cuman. Jauh. Jadi masuk kat ayam sikit, nak berendam. Okey, kita pergi ke area ni, nak berendam sini. Oh, belakang air terjun. Dulu tapi masa Dewey nak turun bukit tu hasil sejuk. Bukit ni hutan dia dah tawah baru. Hijau lah. Tengok tu. Sekejap kan nak jumpa oh, air terjun hijau je ni. Nak mandi, tu hati nak mandi.
Dah? Dah? Korang je. Ingat nak mandi tapi salji ada hujur sikit. Basah pula lagi. Tonok lah. Lama tak sampai ni bang. Ha? Oh, saya daripada Kajang. Ha. Oh, saya ingat orang dekat-dekat sini je. Oh, ramai eh, ramai. Oh. Balik bila? Balik sekejap lagi. Oh, tu balik. Oh, okey, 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 okey. Okey, bang. Okey, bye. Tadi dia pun mat daripada Gombak. Nampak ni. Rider. Okey, nak go di ke-12 nak pergi Kuala Pilah tak? Bukan Kuala Pilah. Petang ni ada pin dekat sana. Alright. Kita jumpa lagi dalam video lain. Hari ni kita tinggal dulu kendul Kuala Pilah tak?